Assalamualaikum, salam sejahtera, ini Buletin Awani. Dewan Rakyat hari ini menyambung persidangan dengan memberi tumpuan kepada beberapa isu termasuk usaha menarik pelancong asing ke dalam negara. Kementerian Pelancongan, Seni dan Budaya MOTAC meletak sasaran ketibaan 27.3 juta pelancong asing dengan perolehan pendapatan 127 bilion ringgit tahun ini. Selain itu, turut berlangsung hari ini adalah sesi penggulungan usul menjunjung kasih titah diraja. Dan untuk perkembangan lanjut, kita terus saja bersama dengan rakan setugas Hasimi Muhammad langsung dari bangunan Parlimen. Hasimi, teruskan dengan laporan. Baik, terima kasih Syaf. Di studio untuk jam ini kita mahu memberikan tumpuan kepada beberapa perkara termasuk juga jawapan telah diberikan oleh Kementerian Kementerian berkaitan pada sesi pertanyaan penyalisan pada sebelah pagi tadi, dan seperti mana Syaf katakan juga untuk hari ini pergulungan usul kasih menjunjung kasih titah diraja telah pun berlangsung, di mana dua kementerian telah pun selesai menjawab atau memberikan keterangan pada sesi berkenaan termasuk melibatkan Kementerian Kewangan dan juga Kementerian Kemajuan Desa dan Wilayah. Dan untuk pertama, kita mahu melihat kepada usaha telah pun dilakukan oleh Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya MOTAC dalam usaha untuk menarik pelancong, khususnya pelancong dari luar negara datang ke Malaysia, dan dimaklumkan oleh Timbalan Menterinya Khairul Firdaus Akbar Khan yang mana MOTAC menyasarkan sebanyak 31.4 juta pelancong pada 2025 dengan jumlah pendapatan pelancongan kira-kira 125.5 bilion ringgit, yang mana sasaran ini meningkat lebih 4 juta pelancong atau lebih 22 bilion berbanding sasaran tetapkan tahun ini. Selain Firdaus Khan juga maklumkan bahawa MOTAC memerlukan sokongan padu daripada kerajaan negeri, penggiat industri pelancongan serta rakyat bagi menjayakan kempen Tahun Melawat Malaysia 2026, yang mana menurut beliau MOTAC melalui agensi penyeliaan Tourism Malaysia akan meneruskan penyertaan aktif dalam pameran pelancongan antarabangsa bagi memastikan penjenamaan Malaysia Truly Asia kekal menjadi pilihan pelancong seluruh dunia. Terdengarkan apa dimaklumkan oleh Timbalan Menteri MOTAC Firdaus Khan berhubung perkara tersebut. Bagi tahun 2023, jumlah ketibaan pelancong yang direkodkan berjumlah 20.1 juta dengan pendapatan pelancongan berjumlah ringgit Malaysia 71.3 bilion. Dan bagi Tahun Melawat Malaysia pula 2026 adalah 35.6 juta pelancong dengan pendapatan pelancongan berjumlah ringgit Malaysia 147.1 bilion. Kempen Tahun Melawat Malaysia 2026 yang berupa agenda negara dalam pelancongan. Bagi menjayakan kempen tersebut, MOTAC memerlukan sokongan padu kerajaan negeri, penggiat industri pelancongan negara serta sokongan rakyat dalam membuat persiapan rapi menerima kedatangan lebih ramai pelancong asing ke Malaysia. Itu dia penjelasan daripada Timbalan Menteri MOTAC Khairul Firdaus Akbar Khan mengenai usaha yang telah dilakukan oleh kementeriannya dalam usaha untuk menarik pelancong asing ke Malaysia. Dan sebenarnya kita maklumkan di awal tadi, untuk jam ini juga kita memberi fokus kepada sesi penggulungan menjunjung kasih titah diraja, yang mana untuk Kementerian Kewangan sebentar tadi telah pun dibangkitkan juga mengenai nilai ringgit yang ketika ini kita melihat merosot, yang mana telah pun dibangkitkan oleh Ahli Parlimen Putrajaya PN Dato' Muhammad Radzi Jidin ketika mencelah pada sesi penggulungan MOF, yang mana beliau menekankan bahawa kemerosotan nilai mata wang ringgit ketika ini tidak boleh hanya dilihat kepada faktor-faktor luaran sahaja termasuk melihat kepada keadaan dasar semalaman. Sebaliknya tegas Ahli Parlimen daripada Perikatan Nasional itu, para pelabur dilihat agak skeptikal dengan dasar Malaysia kerana keputusan yang dibuat oleh kerajaan ketika ini. Terdengarkan apa dimaklumkan oleh Dato' Muhammad Radzi Jidin berhubung perkara tersebut. Saya bagi contoh, tadi disebut tentang GLIC ya, Bagan. Pada bulan Mei, 8 bulan Mei 2023, Yang Amat Berhormat Perdana Menteri sebut bahawa minta supaya KWSP menaikkan pelaburan domestik daripada 64% kepada 70%. Itu bulan Mei. 64% kepada 70%, menaikkan pelaburan domestik. Maknanya apa? Kalau nak naikkan pelaburan domestik 6 trilion, bermaknanya kena dispose pelaburan-pelaburan asing daripada luar negara, bawa masuk ke Malaysia. Dan ini ada kesan pada ringgit. Jadi sebab itu saya rasa itu satu contoh. Ini tak termasuk dasar-dasar lain, dasar klok-klok yang kerajaan buat. Jadi saya rasa instead of kerajaan menyalahkan faktor luaran, OPR, interest rate, kena lihat apakah dasar-dasar kerajaan ini dilaksanakan dengan tuntas, dengan jelas dan pelabur faham. Ini termasuklah perkara-perkara berkaitan dengan SST yang ramai bincang di luar sana. Dan menjawab soalan yang dibangkitkan oleh Dato' Radzi Jidin sebentar tadi, Kementerian Kewangan MOF memberi jaminan bahawa langkah intervensi dilakukan oleh kerajaan ketika ini mampu menyokong nilai mata wang ringgit pada masa hadapan. Kita dengarkan apa dimaklumkan oleh Kementerian Kewangan berhubung perkara tersebut. Daripada segi ringgit, ya, kerajaan mengambil dasar yang ringgit itu amat penting untuk negara. Ya. Jadi untuk menangani isu ringgit, kita faham yang ada banyak cabaran luaran yang ada, dan kita juga tahu yang tahun ni unjuran untuk perkembangan global dunia adalah lebih baik pada tahun yang lalu. Jadi daripada segi dasarnya, kita percaya yang ini akan menyokong ringgit di masa depan. Jadi apa-apa intervention yang kita buat dalam negara ni tidak sepatutnya berlebihan, kerana kita tahu ada pergerakan yang menggalakkan di masa depan. Daripada segi perbezaan ringgit dengan negara-negara lain tadi, ya, ditanya pasal Thailand, ya. Sebenarnya sejak Mac 2022, Thailand telah menaikkan dia punya interest rate sebanyak 200 mata asas. Kita hanya menaikkan 125 mata asas. Jadi ada pergerakan yang lebih pada Thailand yang menyebabkan perbezaan daripada mata wang. Sudah tentu banyak lagi tumpuan yang kita akan bawakan di Astro Awani dan astroawani.com, termasuk juga ketika ini sesi pergulungan melibatkan Kementerian Peralihan Tenaga dan Transformasi Air. Dan semua itu kita akan bawakan di bulletin-bulletin seterusnya. Untuk jam ini kita kembali kepada Syaf di studio.